7 million vouchers for your favorite shops. All right. It's Shopee 7-7. It's Shopee 7-7. Shopee 7-7. Mid-year. Shopee 7-7 mid-year sale kicks off with the payday sale on 25th June. Shop now. The UEFA Euro 2020 is here on Astro. All 51 matches, live in 4K UHD, free for all Sports Pack customers. Enjoy the ultimate experience with 4 times the clarity on the Ultra Box. Watch every match, every goal, anywhere on the Astro Go app. With Astro and Broadband, you can stream all the highlights anytime you like, on demand. Get the latest news, team stats, and scores on the Stadium Astro website. It's Goal Mania. Never miss a moment of the biggest sporting event of the year. The UEFA Euro 2020. Only on Astro. Astro's broadcast of the UEFA Euro 2020 is brought to you by Nivea Men. It starts with you. Hisense. Your home. Your stadium. Vivo V21 5G OIS Night Selfie for your best moments. The moments that define the best. All live. All in 4K UHD, the UEFA Euro 2020, only on Astro. Operasi hari pertama pusat pemberian vaksin PPV Mega Stadium Bukit Jalil menandakan fasa ketiga PICK membabitkan pemberian vaksin kepada 13.7 juta penduduk bermula hari ini. Polis menahan 11 lelaki yang dipercayai melanggar SOP dengan berarak mengiringi mayat di Jalan Siram Pulau Pinang hingga tular di media sosial. Tiada sistem saliran yang baik, satu bilik kecil kongsi 4 orang. Tidak amal SOP PKP bagi mengekang jangkitan COVID-19. Kesudahannya, 309 parti ditahan dalam op bersepadu Jabatan Immigration Malaysia semalam. Ikuti laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com. Khabar baik untuk semua rakyat B40. Dengan Yes Prihatin belajar dari rumah, Yes memberikan telefon pintar percuma dan data percuma. Tiada deposit, tiada kontrak, tiada bayaran. Ini memang milik anda. Tunjuk sekarang di yes.my/kasihapb40.